Korea Utara hari ini memutuskan hubungan diplomatik dengan Malaysia selepas seorang rakyatnya yang menetap di negara ini bakal diekstradisi ke Amerika Syarikat untuk berdepan tuduhan pengubahan wang haram. Polis Diraja Malaysia sedang mempertimbangkan untuk menggunakan lampu solar di sekatan jalan raya dengan kemampuan membekalkan cahaya di SJR selama 12 jam. Presiden Amerika Syarikat Joe Biden umum pentadbirannya bakal memenuhi matlamat memberikan 100 juta dos vaksin dalam 100 hari pada Jumaat, 58 hari selepas Biden menduduki White House. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.